Hello guys, what's up? Saya Faznul bin Abdurrahman, merupakan pelajar EPK Section 8. Okay, saya akan berkongsi tentang apa yang saya dapat ataupun pengalaman yang saya dapat daripada subjek EPK ini. Okay, apa yang saya dapat dalam mempelajari subjek EPK ini ialah saya mendapat pengetahuan yang baharu, yaitu tentang perniagaan. Hal ini kerana saya dan kumpulan saya melakukan satu perniagaan, yaitu perniagaan biskut yang dinamakan sebagai Florentine Cookies. Dan nama kumpulan kami ataupun syarikat kumpulan kami ialah Afa Cookies. Okay, di sini saya telah mendapat banyak pengetahuan dalam perniagaan, yaitu dalam dapat mengetahui tentang bagaimana sesuatu perniagaan itu berjalan dengan lancar. Dalam perniagaan ini juga, kita haruslah menjadi kreatif, proaktif dan inovatif dalam melakukan sesuatu perniagaan. Bukan itu sahaja, saya juga telah mendapat pengalaman dalam menghadapi pelanggan, di mana saya mendapat layanan yang baik dan juga buruk. Oke, di sini saya belajar untuk menjadi profesional dalam melayan seseorang pelanggan. Oke, akhir sekali ialah saya telah mendapat banyak maklumat yang baharu yang belum saya ketahui dalam perniagaan ini, di mana saya telah mendapat maklumat-maklumat yang penting untuk menjadi seorang usahawan yang berjaya satu hari nanti. Selain itu juga saya menjadi minat dalam subjek EPK ini ataupun dalam perniagaan, kerana bagi saya ianya enjoy dan tidak stres. Bak kata pepatah, tak kenal maka tak cinta. Selain itu juga, saya mengetahui bahwa dengan mempelajari subjek EPK ini, saya boleh membuka peluang kerja untuk saya sendiri di masa hadapan, yaitu dengan melakukan perniagaan dengan pengalaman dan juga pelajaran yang saya telah pelajari dalam subjek EPK ini. Okay, itu sahaja dari saya. Sekian, terima kasih.